Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al Hijrah 21 Jamadil Awal 26 Disember bersama saya Al Muhsin Muhammad Nur dan berikut tajuk utama malam ini. Tiada pengeluaran KWSP. Juga korban keseluruhan kini 47 orang. Jumlah keseluruhan korban akibat banjir hari ini meningkat kepada 47 orang berbanding 46 semalam. Pertambahan satu mangsa itu melibatkan kes di Pahang. Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah Sani berkata Selangor dan Kelantan masing-masing kekal dengan 25 mangsa dan 3 mangsa seperti dilapor semalam. Manakala korban keseluruhan di Pahang meningkat kepada 19 orang berbanding 18 mangsa semalam. Memperincikan lanjut Tan Sri Akhil berkata mangsa di Selangor membabitkan 17 lelaki dan 8 wanita manakala di Pahang 13 lelaki dan 4 wanita serta 2 kanak-kanak lelaki. Kes korban banjir di Kelantan pula kata beliau membabitkan dua lelaki dan seorang kanak-kanak perempuan. Model ramalan banjir Jabatan Pengairan dan Saliran (JPS) menunjukkan kemungkinan berlaku banjir di beberapa kawasan di Kelantan dan Terengganu pada 30 dan 31 Disember ini. Kemungkinan itu susulan ramalan cuaca signifikan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia bertarikh 25 Disember 2021. Menurut kenyataan JPS malam tadi, aras air Sungai Dungun di Kampung Pasir Raja dijangka akan melepasi aras bahaya pada 30 dan 31 Disember ini. Susulan itu, kawasan rendah di daerah Dungun, Terengganu serta kawasan sekitarnya berisiko mengalami banjir. Manakala di Kelantan pula, aras air Sungai Galas di Dabong dan Sungai Kelantan di Kuala Krai dijangka akan melepasi paras bahaya juga pada 30 dan 31 Disember ini. JPN meramalkan kawasan rendah di daerah Gua Musang dan Kuala Krai serta kawasan sekitarnya berisiko mengalami banjir. Oleh itu penduduk dinasihatkan agar bersiap sedia dan sentiasa waspada serta mematuhi arahan pihak berkuasa. Kira-kira 72 ribu pelanggan domestik yang terkesan akibat banjir di seluruh negara akan menerima rebat 100% secara sekali beri atau one-off untuk bil elektrik Disember 2021. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata inisiatif yang dilakukan oleh Tenaga Nasional Berhad TNB itu dilaksanakan bagi meringankan beban mangsa banjir. Untuk meringankan beban mangsa banjir, TNB. TNB, Tenaga Nasional Barat akan memberi rebate 100% secara one-off kepada untuk bil elektrik bagi bulan Disember. Dan ini akan memberikan manfaat kepada 72,000 pelanggan domestik. Ini tidak melibatkan kilang, ya. ini untuk rumah. Ini lanjutan kepada bantuan daripada yang diberikan oleh kerajaan. Tambahnya sejak Jumaat lepas, TNB juga telah melaksanakan kerja pemeriksaan pendawaian percuma kepada rumah-rumah yang telah mengalami kerosakan akibat ditenggelami banjir khususnya di Selangor, Pahang dan Kuala Lumpur. Beliau berkata demikian kepada media selepas melawat aktiviti gotong royong keluarga Malaysia di Taman Sri Nanding dan Dusun Tua Hulu Langat, Selangor. Dalam pada itu, bagi kereta yang rosak di tenggelami air, Datuk Sri Ismail Sabri memaklumkan syarikat pengeluar kenderaan Pro2 telah bersetuju untuk menawarkan rebate tunda kenderaan, diskaun alat ganti terpilih dan upah buruh percuma bagi pelanggannya. Selain Pro2, difahamkan Kementerian Kewangan akan berunding dengan syarikat pengeluar kereta lain untuk turut mengikuti jejak langkah Pro2. Satu jawatan kuasa khas pasca banjir ditubuhkan kerajaan sebagai persediaan jika berlaku gelombang kedua banjir. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata jawatan kuasa itu akan diketuai oleh Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali. Jadi kita kena ready juga sebab dari segi amalan ramalan kaji cuaca mungkin akan berlaku hujan lebat semula. Jadi kita takut berlaku banjir kilat sekali lagi dan juga uh, proses selepas pasca banjir ini iaitu pemberian sumbangan, pembaikan rumah dan sebagainya perlu disegerakan. Jadi saya untuk mem untuk memudahkan urusan jadi saya bersetuju untuk membentuk special task force ini yang akan dipengerusikan oleh Ketua Setiausaha Negara. iaitu Tan Sri Zuki yang akan sendiri mengetuai special task force ini. Jelas Dato' Sri Ismail Sabri jawatan kuasa khas pasca banjir itu dianggotai pelbagai agensi termasuk angkatan tentera Malaysia, polis Diraja Malaysia serta Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Tugas-tugas pasca banjir katanya lebih besar dan rumit oleh itu kerjasama agensi kerajaan dan badan bukan kerajaan NGO amat penting bagi memastikan mangsa mendapat bantuan yang diperlukan tegas Datuk Sri Ismail pembahagian sumbangan wang ihsan pembaikan rumah dan sebagainya perlu sempurna dan beliau tidak mahu ia lewat dilaksanakan Dalam pada itu, Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri memaklumkan setakat ini kerajaan tidak berhasrat untuk meluluskan pengeluaran wang daripada kumpulan wang simpanan pekerja KWSP yang berjumlah rm ringgit meskipun ramai rakyat yang terjejas akibat banjir. Katanya ia kerana kerajaan sudah melaksanakan pelbagai bantuan dan dana yang mencukupi bahkan telah bersedia untuk menambah peruntukan dalam membantu mangsa banjir di seluruh negara. Kemudahan lain diberikan. Kalau alasan kerana nak buka perniagaan baru, kerana terjejas akibat banjir, tekun menawarkan RM10,000 pinjaman mudah tanpa interest dan juga moratorium tak perlu bayar selama setahun. Dapat pinjaman RM10,000 tak bayar-bayar apa-apa selama 10 tahun dan interest zero setahun. Sorry, setahun ya. Setahun ya. Eh? tak payah bayar apa-apa. Begitu juga dengan untuk membeli barang keperluan rumah, keperluan asas. Kajian akan bagi seperti saya kata tadi, tapi mungkin ada nak tambah tambahan lain nak dibeli. Mengulas lanjut, keputusan itu dilaksanakan kerana bimbang dengan jumlah baki simpanan dalam akaun pencarum KWSP dan dikhawatiri ramai orang akan menjadi miskin tegar selepas pencen. Sebelum ini, kerajaan telah meluluskan pengeluaran khas KWSP menerusi air sinar Mac lepas dan pengeluaran kedua menerusi citra pada Ogos lalu untuk membantu kelangsungan hidup pencarum susulan pandemik COVID-19. Prihatin dengan nasib yang ditanggung mangsa banjir, kerajaan melalui Bank Simpanan Nasional BSN akan membuka permohonan skim pinjaman My Ringgit I Banjir kepada rakyat secara dalam talian bermula Isnin ini. Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Muhammad Syahar Abdullah berkata pinjaman itu bertujuan mengurangkan beban kewangan yang ditanggung oleh mangsa banjir. Menurut Datuk Muhammad Syahar, pinjaman sehingga maksimum RM5000 menerusi skim itu tidak akan dikenakan sebarang faedah atau sifar faedah dan tempoh pembiayaan pula selama 3 tahun. Peminjam juga akan diberikan moratorium 6 bulan pertama ke atas pembayaran ansuran bulanan. Jadi saya harap masyarakat yang terkesan dengan banjir dan perniagaan juga uh, di, di apa di disediakan uh, peruntukan pinjaman sebanyak RM5000. Dan Saya menyeru kepada semua masyarakat supaya uh, mempergunakan peruntukan 100 juta yang kerajaan telah peruntukkan melalui BSN untuk uh, mendapatkan pinjaman agar bantuan uh, pinjaman peribadi ini dapat meringankan beban mereka uh, untuk memulakan kehidupan barulah saya fikir dengan membeli uh, keperluan asas-asas yang baru tambah beliau kerajaan akan melihat respon masyarakat terhadap 100 juta ringgit yang diperuntukkan untuk skim terbabit dan sekiranya ada keperluan peruntukan itu mungkin ditambah bantuan itu boleh dimohon melalui email bantuanbanjir@bsn.com.my at atau layari www.bsn.com.my atau hubungi pusat perhubungan pelanggan BSN melalui talian 1300 881900 Baik, sebelum berehat kita hayati kata-kata keluarga Malaysia ini. Keutamaan kerajaan selamatkan nyawa rakyat. Kerajaan akan memastikan makanan disediakan untuk mangsa-mangsa banjir terutama di sekitar Lembah Kelang. Tiga ratus sukarelawan Kedah ke Selangor Alhamdulillah bertemu lagi. Mengenang kembali jasa dan budi rakyat Selangor yang datang membantu mangsa banjir lumpur akibat fenomena kepala air di Yan, Kedah 18 Ogos lalu, lebih 300 sukarelawan dari pelbagai agensi kerajaan di Kedah menyertai misi khidmat masyarakat dan bantuan banjir ke Selangor yang bermula Sabtu sehingga Selasa depan. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur berkata, misi itu diharap membantu meringankan beban mangsa-mangsa banjir di Selangor. Saya harap uh, misi ini menjadi satu budaya yang sehat dan subur di kalangan rakyat Malaysia di mana-mana saja belahan bumi Malaysia ini yang ditimpa musibah dan bencana akan ada rakyat Malaysia di lokasi lain yang tidak terkena musibah untuk sama-sama uh, merasai Uh, menghulurkan tangan, meringankan beban mereka yang ditimpa musibah. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas majlis pelepasan misi bantuan 300 sukarelawan Kedah ke Selangor di Wisma Darul Aman pada Sabtu. Dato' Sri Muhammad Sanusi memaklumkan beliau sendiri akan turut menyertai misi berkenaan pada Ahad. Selepas misi bantuan, kata Dato' Sri Muhammad Sanusi sejumlah RM200,000 telah disalurkan kepada Kerajaan Selangor untuk membantu mangsa-mangsa banjir. Katanya mana-mana sukarelawan di Kedah yang berhasrat menyambung bantuan selepas misi tersebut berakhir pada 28 Disember sangat dialu-alukan. Wang zakat antara bantuan yang akan disalurkan kepada mereka yang layak dan memerlukan ketika musim bencana serta pandemik. Oleh itu, pembayaran zakat oleh mereka yang berkemampuan amat penting bagi memastikan mereka yang kurang bernasib baik dapat dibantu. Jadi di talian Skype ketika ini, pengurus besar kanan operasi pusat pungutan zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan PPZ Mawib, Muhammad Hassan bagi mengulas berkenaan pembayaran zakat. Assalamualaikum Encik Muhammad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, jadi di kala negara mengalami COVID-19 menyebabkan ramai golongan terjejas akibat kehilangan keluarga, mata pencarian dan kini bencana banjir dan tanah runtuh pula. Adakah situasi ini memberi kesan kepada kutipan zakat. Silakan. Okey, dari segi a uh, dari segi tambah, uh, uh, tambahan pencederjasnya tambahan zakat untuk bencana banjir ini... saya rasa memang akan memberi kesan kepada asnaf-asnaf sebenarnya. Uh -huh. Yang mana asnaf-asnaf baru akan timbul daripada kesan pandemik yang kita lalui yang lepas dan juga uh, banjir yang kita hadapi sekarang. Namun Alhamdulillah dari segi kutipan zakat dia menunjukkan peningkatan disebabkan kesedaran masyarakat untuk bersama-sama turut menyumbang kepada kami Untuk kami membantu mereka-mereka yang tergolong dalam asna-asna baru ini yang uh, lebih kepada penambahan kutipan dan juga pembayar zakat Walaupun begitu kami tetap uh, berusaha untuk menyedarkan masyarakat tentang kelangsungan asna adalah ...penting bagi kami untuk kita hadapi sebarang kemungkinan nanti insyaAllah. Baik, jadi boleh aa, jika kita tanya berapakah kutipan zakat setakat ini? Kalau setakat ini kita aa, kutipan zakat lebih kurang dalam 700 juta. Jadi untuk yang mana kita tinggal lima hari sahaja lagi untuk kita aa, bayaran zakat... ...dalam tahun 2021 ini yang mana kami cuba aa, sedaya upaya untuk memberi keselesaan kepada pemayang kami yang mana kami buka kaunter kami uh, selama eh, 10 kaunter kami uh, selama tempohnya dilanjutkan daripada jam 8:15 pagi sehingga 8 malam sehingga 31 hari bulan Disember 2021. Dan bayaran zakat juga boleh dibuat melalui portal zakat di www.zakat.com.my dan juga kami menyediakan aplikasi zakat di Google Store dan juga Apple Store untuk memudahkan masyarakat mengenunaikan zakat dan servis kami sebenarnya kami uh, luangkan masa juga untuk pembayar kami dari segi servis kami door to door servis yang mana kita akan pergi kepada pembayar-pembayar yang uh, tak ada masa untuk bertemu kami di tempat kami yang mana dia boleh uh, membuat temu janji di myetemujanji.zakat.com.my yang mana saya rasa banyak juga ejen-ejen kutipan kami yang mana kami lantik seperti bank-bank untuk memudahkan masyarakat Islam bersama-sama kami membantu asnaf-asnaf sama ada asnaf baru dan juga asnaf-asnaf yang lama insya-Allah. Baik insya-Allah. Jadi apakah seruan dan harapan Encik Muhammad sendiri untuk mereka yang mampu dan tidak terjejas ketika ini untuk sama-sama membayar zakat? Untuk maklumat semua, Majlis Agama Islam Wilayah Persuan melalui anak-anak syarikatnya dan juga kerjasama daripada pusat-pusat zakat negeri-negeri telah mengagihkan bantuan awal melalui program sentuhan kasih Mawid misi bantuan banjir kepada mangsa banjir di wilayah persekutuan dengan perbelanjaan sebanyak 2.5 juta. Jadi saya menyeru kepada umat Islam marilah kita sama-sama mengendim bahu menunaikan zakat dalam keadaan situasi pandemik COVID dalam keadaan musibah banjir dan pastinya golongan asnaf-asnaf ini akan meningkat terutamanya golongan al-gharimin yang mana yang terjejas dengan banjir ini banyaklah kereta motor dan juga apa-apa benda harta yang kita hilanglah dari segi masyarakat jadi musibah ini sebenarnya menguji kita untuk adakah kita bersama-sama untuk meringankan beban walaupun orang kata dalam keadaan sekarang inilah seruan kita kepada masyarakat terus tunaikan zakat kita tunaikan kewajipan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga musibah yang kita hadapi sekarang, iaitu musibah banjir, tanah runtuh, musibah COVID-19 akan berakhir dengan segera, insya Allah. Baik, insya Allah. Jadi terima kasih kepada Encik Muhammad Hassan, Pengurus Besar Kanan Operasi Pusat Pungutan Zakat Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Pemisat Mawit. Dan kepada yang mampu, ayuh kita jalankan kewajipan untuk menunaikan zakat insyaAllah. Baik kita ke laporan seterusnya, lebih RM50,000 hibah dengan tujuan berwakaf atau hibah lil wakaf berjaya dikumpulkan menerusi program jalinan ukhuwah di Felda Bukit Aping Barat, Kota Tinggi, Johor. Program anjuran wakaf Anur Corporation Berhad itu tetap mendapat sambutan menggalakkan walaupun pertama kali diadakan selepas pandemik COVID-19. Terus Besar Wakaf An-Nur Corporation Berhad Zamri Nuraini berkata, selain memberi bantuan bakul makanan kepada 100 golongan asnaf di Felda Terbabit, program itu turut memberi kesedaran kepada masyarakat tentang kebaikan berwakaf, terutamanya menerusi hibah lil wakaf bersama Wakaf An-Nur. Yang kita kita nak mengimarakkan lagi budaya berwakaf di negara kita insya-Allah. Dan dari segi sambutan daripada penduduk alhamdulillah setakat ini kita amat berhati lah dengan sambutan pihak warga Felda, Tuan Dari Felda Bukit Aping. hari ini saja kita dah terima hampir 30,000 wakaf tunai. Sebelum, tidak, termasuk sebelum ni kita terima 21,000. So sepanjang program berkumpulasi ini kita dapat kumpulkan hampir 50,000 wakaf tunai. Alhamdulillah. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada program Jalinan Uhwah menyantuni masyarakat Felda Bukit Aping Barat di Kota Tinggi hari ini. Katanya dalam program terbabit masyarakat Felda tersebut berpeluang untuk mewakaf terus harta mereka ketika masih hidup ataupun setelah meninggal dunia. Hasil dari wakaf itu nanti akan diterjemahkan kepada pembelian saham patuh syariah bagi mengukuhkan nilai ain wakaf dan seterusnya meningkatkan dividen untuk diagihkan kepada manfaat orang ramai. Kita dah, dah terapkan untuk unsur-unsur uh, sedekah, uh, wakaf zakat. Jadi di wilayah Johor Bahru ni alhamdulillah maknanya dia punya sambutan tu sangat menggalakkan. Ya, bahkan kalau kata penyertaan tu boleh kata keseluruhan daripada masyarakat rancangan akan menyertai. Selepas ini kalau kita bersepadu seperti mana yang kita anjurkan program pada hari ini, saya percaya uh, dari segi sambutan dan juga peningkatan dari segi kutipan dan sebagainya itu mungkin dapat dipertingkatkan lagi, -lagi Allah. Dalam program itu turut disalurkan sumbangan seribu ringgit kepada Masjid ash Felda Aping Barat serta aktiviti gotong royong membersihkan masjid oleh pasukan briged Wakaf selain pemeriksaan percuma yang disediakan oleh Klinik Bergerak Wakaf An-Nur. Terkini penduduk di sekitar Gunung Semeru masih berada dalam keadaan berwaspada. Berwaspada daripada letusan gunung berapi, bersedia untuk melarikan diri ke tempat yang lebih selamat, bersedia untuk berhadapan dengan cabaran menjadikan kehidupan mereka kembali normal. Adakah usaha ini hanya mampu dilakukan oleh mereka tanpa sebarang bantuan? Ayuh bersama-sama kita menjadi masyarakat yang prihatin dengan membantu mereka yang terjejas akibat letusan gunung Semeru melalui kempen Tabung Bencana Semeru Anjuran Aman Palestin. Layari laman sesawang www.jommenyumbang.com untuk menyalurkan sumbangan. Bangkit berjuang bersama. Tiga puluh rentung termasuk kanak-kanak dan wanita. Alhamdulillah bertemu lagi. Lebih 300 penduduk Palestin cedera dalam pertempuran terbaru dengan tentera Israel di perkampungan Utara Burqa, Tebing Barat. Tentera Israel didakwa menggunakan gas pemedih mata dan peluru keluli bersalut getah dalam pertempuran itu. Dalam insiden tersebut, warga Palestin termasuk seorang wartawan tempatan cedera selepas ditembak dengan peluru getah. Selain beberapa yang lain mengalami sesak nafas akibat terhidu gas pembedih mata yang dilepaskan tentera Zionis. Keadaan di kawasan terbabit dilaporkan tegang sejak kebelakangan ini sehingga Zionis meningkatkan serangan dengan penduduk kampung menjadi sasaran mereka. Terdahulu seorang remaja lelaki berusia 17 tahun dilaporkan cedera parah selepas mengalami kesan tembakan di kepala dan mangsa kini sedang menerima rawatan di Hospital An-Najah di Nablus. Serangan pengebom berani mati di sebuah restoran di Bandar Beni, Kongo membunuh sekurang-kurangnya enam orang. Insiden terbaru di wilayah itu berlaku ketika Angkatan Tentera Kongo dan Uganda melancarkan operasi besar-besaran terhadap kumpulan pemberontak. Menurut pihak berkuasa tempatan, enam orang maut dalam letupan itu termasuk pengebom nekat tersebut selain turut mencederakan 14 individu lain. Menerusi visual dari Reuters, terdapat bahagian badan dan mayat bergelimpangan di atas tanah. Sehingga kini masih tiada mana-mana kumpulan mengaku bertanggungjawab ke atas serangan terbabit. Kongo dan Uganda melancarkan operasi ketenteraan di kawasan berkenaan sejak November lalu yang menyasarkan angkatan tentera demokrasi bersekutu ADF yang didakwa ada kaitan dengan kumpulan pemberontak. Sebelum ini kumpulan pemberontak berkenaan didakwa telah mencetuskan beberapa siri pengeboman di wilayah itu. Manakala di Myanmar, lebih 30 orang termasuk kanak-kanak dan wanita dibunuh dan mayat mereka dibakar. Kumpulan Hak Asasi Manusia Karen mendakwa kejadian yang berlaku di negeri Kayah itu dipercayai dilakukan tentera junta Myanmar. Mayat kesemua mangsa ditemui dalam beberapa buah kenderaan yang dibakar. Mangsa yang rentung dilaporkan merupakan orang awam yang mencari tempat perlindungan Kumpulan Hak Asasi Manusia Kareni berkata kumpulan itu mengecam sekeras-kerasnya pembunuhan yang tidak berperi kemanusiaan dan kejam itu. Dalam pada itu, media kerajaan Myanmar melaporkan tentera junta telah menembak dan membunuh beberapa individu yang merupakan pengganas bersenjata. Individu-individu tersebut dilaporkan berada dalam tujuh buah kenderaan dan tidak berhenti ketika diarahkan tentera. dan di Brazil pula lebih 11000 penduduk hilang tempat tinggal di negeri Bahia ekoran hujan lebat yang mengakibatkan banjir hujan lebat itu setakat ini telah meragut nyawa 17 penduduk sejak November lalu termasuk kematian terbaru yang dilaporkan berlaku pada Khamis Ekoran bencana berkenaan, seramai 4,453 penduduk terpaksa berpindah ke tempat perlindungan sementara selepas hujan membanjiri 19 bandar termasuk Guaratinga, Itororo dan Quaracy. Menurut Gabenor Bahia, Rui Costa, pihaknya sudah mengambil semua pendekatan bagi memastikan bantuan dapat disalurkan segera kepada semua mangsa. Pihak berkuasa tempatan katanya telah giat menyalurkan bantuan kepada semua mangsa di kawasan yang terjejas dengan bencana berkenaan. Banjir tersebut turut menjejaskan trafik di 17 buah jalan dengan ada antaranya yang terjejas akibat tanah runtuh. Baik, sebelum berpisah kita hayati kata-kata Keluarga Malaysia ini. Keutamaan kerajaan selamatkan nyawa rakyat. Kerajaan akan memastikan makanan disediakan untuk mangsa-mangsa banjir terutama di sekitar Lembah Kelang. Sekian berita Al-Hijrah, layari alhijrahnews.com untuk lagi laporan-laporan menarik dan artikel eksklusif. Jangan lupa jam 8.45 malam ini, Globe Al-Hijrah bersama Kariza Faisal. Saya Al-Muhsin Muhammad Nur, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan selamat malam.